Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwah wa akhawat rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, pada pagi ini sekali lagi kita bersama-sama dalam bacaan kitab Sahih Muslim. Dan alhamdulillah kita sekarang akan masuk ke kitab yang ketiga. Iaitu kitab yang pertama iaitu Kitabul Iman. Kitab yang kedua Kitabul Taharah. Dan kitab yang ketiga ialah Kitab Al-Haid. Daripada Sahih Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Sebelum kita masuk ke dalam Kitabul Haid membaca hadis-hadisnya, maka kita lihat dulu apakah dia ta'rif haid. Al-mas'alatul ula fi ta'rifin lughatan wa syara'an. Ta'rif haid dari segi bahasa dan syara'. Berkata ahli lughah, berkata ulama' bahasa, dikatakan orang Arab mengatakan hadatul mar'ah atau hadatil mar'atu tahidu haidan wa mahidan wa hiya haid. Jadi kata asalnya hadat tahidu haidan wa mahidan fa hiya haid. Maka dia ialah perempuan yang haid. Okey, dia boleh juga dia disebabkan dia sifat yang hanya berlaku pada muannas, pada perempuan, maka orang yang haid dipanggil haid walaupun tak ada tamar butah kat situ. Orang perempuan yang haid dipanggil haid. Nak pakai haidah pun boleh. Tak nak pakai haidah pun boleh. Nak pakai haid. Kata perempuan yang haid dipanggil haid. Kalau orang kata, ustaz, bukankah haid ini muzakkar kan? Tak ada tamar butah kat sini. Kan dia tak ada tamar butah. Jadi kata para ulama, لأن هذه صفة لا تكون للمذكر. Disebabkan sifat haid ini, iaitu orang yang haid ini, satu sifat yang tidak berlaku pada orang lelaki, maka falam yuhtaj, maka tidak berhajat untuk kita tambahkan ta marbutah ataupun haq kat ujungnya untuk membezakannya, berbeza dengan perkataan yang lain seperti muslimah kan. Kenapa muslim untuk lelaki tapi muslimah untuk perempuan? Sebab kalau sifat muslim ini berlaku pada lelaki dan wanita, jadi disebabkan ada lelaki dan wanita yang sifat dia muslim dan dia orang Islam, maka perlu pembezaan, maka letaklah ta marbutah dekat sini. Adapun haid, orang yang haid, dia tak berhajat. Sebab apa? Tidak ada orang lelaki yang haid. Ini yang disebutkan oleh Al-Jauhari dan juga Al-Farraq. Antara bahasa lain dalam bahasa Arab selain daripada hadha, kalau belajar bahasa Arab, selain daripada fi'il hadha, ada juga perkataan lain iaitu araka. Jadi kalau perempuan itu telah harakat lah, sebab lelaki tak ada kan, harakat lah gitu. Harakat maksudnya perempuan tu telah haid. Harakat ta'aruku. Urukan. Ta'aruku urukan. Ka'aqadat. Okay.
Boleh. Okay. Boleh juga dipakai bahasa ini. Boleh juga dipakai tahayyadat. Ha, bukan hadat. Tahayyadat. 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 Okay. Tahayyadat. Boleh juga. Boleh juga daras. Boleh juga tamasat. Dengan ta, ma, sa, ta, ma, buta. Tamasat. Boleh juga. Ha, orang Arab pakai juga tamasat. Tahib. Haidan, memahidan, memahadan. Dasala damuha fi awanihi. Jadi asal perkataan hadan ni ialah apabila darah itu mengalir. Apabila darah itu sala damuha fi awanihi, dalam bekasnya. Di dalam rahimnya. Dalam kawasan kemaluan wanita di dalam. Jadi asal perkataan ni ialah mengalirnya darah. Mengalirnya darah yang berlaku pada rahim perempuan apabila dia telah baligh, apabila dia telah baligh, dan berlaku ni pada setiap bulan ataupun dua kali dalam sebulan. Itu masalah yang pertama dari segi bahasa. Isu yang kedua pula adalah bilakah, siapakah wanita yang mula-mula sekali haid dalam alam ni? Nanti perbincangan juga para ulama bincang. Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab sahihnya dia ada, dia letak satu bab. Bab kaifa, babun kaifa kana badu'ul haid. Dia bincangkan bagaimanakah permulaannya haid. Kaifa kana badu'ul haid. Okay. Datanglah hadis Nabi SAW. Kisah seorang muslimat tu menangis kan. Ketika dia haid, dia nak haji, dia menangis. Lalu Nabi kata, hadha syai'un katabahu Allahu ala banati Adam. Janganlah menangis. Sesungguhnya ini adalah perkara yang Allah Ta'ala telah tetapkan ke atas anak-anak perempuan Adam. Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya, kisah hadis apa ni? Kisah hadis Aisyah radhiyallahu anha kan. Dia kata satu hari dia keluar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kharajna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari dia keluar dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala nara illa al-hajj, dia nak pergi haji. Hatta idza kana bi Saraf, sehingga Nabi, sehinggalah kami dah sampai satu tempat namanya Saraf. Haidtu, aku haid, Aisyah kata. Fadakhala ala nabi wa ana abki, maka dia pun jumpa Nabi dalam keadaan dia menangis. Dia kata ana fisti kan, dia kata adakah kamu ni nafisti, adakah kamu ni haid. Menunjukkan bahawa bahasa lama, bahasa Arab lama, dia gunakan perkataan nifas juga untuk haid. Ana fisti yakni haid. Qala qultu na'am, ya, kata Aisyah, aku haid. Maksudnya Nabi SAW dah faham lah. Perempuan dia masuk-masuk menangis masa nak haji sebab dia kata nak haid ke kan. Maksudnya Aisyah belum cakap lagi, Nabi dah tahu dah. Ini betapa sensitifnya Nabi SAW ataupun kenalnya Nabi SAW tentang sifat isterinya. Dia faham betul. Kemudian Nabi kata, inna hadha syai'un qad katabahu Allahu ala banati Adam. Sesungguhnya ini adalah perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan ke atas anak-anak perempuan Nabi Adam. Ha? Jadi Nabi berkata, faqdi ma yaqdi al-hajj, maka kamu lakukanlah apa orang yang haji lakukan. Ha? Apa yang orang haji lakukan kat sini, inilah perbincangan ulama, iaitu lakukanlah apa yang orang yang pergi haji lakukan. Jadi Syekh Al-Albani rahimahullah ta'ala dan sebahagian sebelumnya, ulama-ulama sebelumnya memahami, lakukanlah apa yang orang haji lakukan. Orang pergi haji lakukan apa? Lakukan bacaan Quran, kecuali jangan solat dan juga jangan tawaf. Jangan tawaf. Jangan tawaf kat sini. Allah ta'wair, Allah ta'tufi bil bait. Jangan kamu tawaf. Nabi tak sebut jangan solat. Nabi kata kamu jangan tawaf. Jadi Syekh Al-Albani rahimahullah kata, perempuan haid tak boleh tak boleh tawaf, tapi boleh buat benda lain, boleh baca Quran berdasarkan hadis ni, sebagian ulama katakan. Tapi ulama Syafi'iyah kata bukan begitu. Maksud Nabi, kamu lakukan apa yang orang haji lakukan, orang yang berhaji lakukan. Itu orang haji lakukan apa? Orang haji maksudnya apakah manasik al-hajj? Apakah dia perbuatan-perbuatan ataupun apakah dia rukun-rukun dan juga manasik lah. Apakah dia ibadah-ibadah yang orang lakukan pada haji. Bukan ibadah secara umum, iaitu haji. Haji orang buat apa? Haji orang tawaf,
kemudian sa'i, kemudian wukuf di Arafah atau mabit di kemudian di mabit di Mina, kemudian wukuf di Arafah, kemudian mabit di Muzdalifah, kan, kemudian melontar jamrah. Itu maksud Nabi SAW, lakukanlah apa yang orang haji lakukan, bukan maksudnya kamu boleh buat apa-apa pun. Jadi yang sahih, nanti kita akan tengok nanti insyaAllah perbincangannya, yang sahih hadis ni maksudnya ialah kamu lakukanlah wahai Aisyah apa yang dilakukan oleh orang yang berhaji, iaitu amalan-amalan haji, iaitu manasik al-haji. Tapi poin yang kita nak daripada hadis ni ialah siapakah perempuan yang mula-mula haid, iaitu banati Adam, anak-anak perempuan Adam. Jadi kat sini kata, adakah anak-anak perempuan Adam mula-mula haid? Maksudnya adakah anak-anak perempuan Adam ni umum ataupun maksudnya khusus memang anak-anak perempuan? Sebab perbincangannya ada satu lagi hadis Nabi SAW yang Nabi kata, yang ada sebahagian kata, kana awwalu ma ursila al-haid ala bani Israel. Ha. Sesungguhnya yang pertama sekali haid itu dihantarkan kepada bani Israel. Maksudnya perempuan yang pertama di kalangan manusia ini yang mula-mula haid ialah bani Israel. Dikuatkan lagi dengan hadis diriwayatkan oleh Abdul Razzaq daripada Ibnu Mas'ud dengan sanad yang sahih, kana ar-rijal wan nisa fi bani Israel yusalluna jami'an. Iaitu dahulu bani dalam bani Israel lelaki dan wanita ada solat sama-sama. Fakanatil mar'atu tatasharraf lirrajul fa'alqa Allahu alayhin al-haid. Tapi masa tu perempuan dah duduk sekali dengan lelaki, dah dia dah buat benda yang tak bagus pula, duduk mengorat-ngorat pula lelaki. Duduk dengan lelaki dah jadi bercampur-campur pula, dah semayang sekali dah jadi percampuran. Lalu Allah Subhanahu wa taala hukum mereka dengan fa'alqa Allahu alayhin al-haid. Allah Ta'ala hukum wanita-wanita ini disebut dengan datangnya haid. وَمَنَعَهُنَّ الْمَسَاجِدِ. Dan ketika itulah Bani Israel, perempuan tak pergi masjid. Sebab itulah kalau kita baca surah Ali Imran tu, ketika ibu Maryam kan, ibu Maryam namanya Hannah bin Qafudha atau Faqudha. Hannah bin Faqudha, iaitu ibu kepada Maryam. Ibu kepada Maryam, dia nak sangat kan, dia nak sangat dapat anak lelaki supaya boleh berkhidmat di masjid Masjidil Aqsa. Tapi apa yang terjadi, dia dapat anak perempuan kan. Lalu dapat Maryam. Cuma Allah Subhanahuwataala, tapi yang sebaliknya, walaupun mula-mula dia rasa sedih, tapi akhirnya Nabi Zakaria yang jaga Maryam, dan akhirnya Maryam ini jadi wanita yang salihah, segera diberikan rezeki. Tapi poin daripada kisah tersebut, perempuan tak pergi masjid di kalangan Bani Israel sebab mereka haid. Jadi dekat sini berlaku macam seolah-olah ada pertentangan siapakah yang mula-mula haid. Adakah anak-anak Nabi Adam tu secara khusus ataupun Bani Israel? Jadi macam mana tuan-tuan rahimakumullah? Agak-agak macam mana? Jadi sebagai ulama dia kata kita gabungkan saja. Tidak ada pertentangan sebenarnya. Okey. Dia kata laisa bainahuma mukhalafah. Tidak ada pertentangan. Sebab apa? Sebab wanita Bani Israel juga daripada anak Adam. Wanita Bani Israel pun anak-anak Adam, betul tak? Anak-anak Nabi Adam. Kita semua ni semua anak-anak Bani Adam, Nabi Adam. Kita semua Bani Adam, betul tak? Jadi hadis Nabi kata haid ini adalah perkara yang Allah Ta'ala telah tetapkan ke atas anak-anak Adam. Ya. Tapi tidak ada pertentangan dengan orang yang pertama yang haid ialah Bani Israel. Sebagian ulama pula seperti Al-Hafiz Al-Imam Ibn Kathir Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, afwan, dia kata maksud dekat sini yang pertama sekali haid ini iaitu tulu muksihi bihinna uqubatan lahun. Maksudnya bukanlah mereka itu yang pertama-tama haid, tapi orang yang pertama-tama yang haid, yang panjang haidnya. Bukanlah permulaan ada haid, yang panjang haidnya. Jadi Imam Ibn Hajar dia faham macam tu. Sebab apa?
Sebab ada dalil yang lain menunjukkan bahawa bukannya Bani Israel yang pertama sekali yang haid. Nah, ini dikuatkan dengan satu ayat dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Hud ayat 17. Surah Hud ayat 17, Allah Subhanahu wa taala kata wa mara'atuhu qa'imatun fa dhahikat. Isteri Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, apabila diberitahu kan dia bahawa dia akan dapat anak, dapat nama, dapat anak Ismail, maka dia pun ketawalah macam mana dapat Sarah nak dapat, bukan Ismail, sebab Ismail daripada Hajar, nak dapat Nabi Ishaq kan, Nabi Ishaq kan, betul-betul Nabi Ishaq, nak dapat Nabi Ishaq kan daripada Sarah, okey, dan dapat Nabi Ishaq daripada Sarah tu. Sarah tu kan umurnya dah tua kan, lalu dia pun kata macam mana pula aku dapat anak. Bila Nabi, bila Sarah bangun je daripada perjumpaan tersebut, terus fadhahikat. Okey, antara tafsir fadhahikat yang dibuatkan oleh Tabari, kalau setengah-setengah perkataan dhahikat ni maksudnya ialah ketawa. Dia bangun dan kena ada ketawa. Ha, mana macam mana aku nak dapat anak. Sebahagiannya pula dia kata tidak. Maksud dhahikat kat sini adalah ayyuhadat. Ini tafsir Imam Tabari. Ini tafsir At-Tabari. Tafsir At-Tabari kata fadhahikat. Fadhahikat. Maka dia ketawa. Fadhahikat tu bukan ketawa. Ada satu riwayat dalam tafsir At-Tabari, dhahikat ini menunjukkan bahawa maksudnya dia haid. Maksudnya dia haid ketika dia tua tu. Nak menunjukkan bahawa ya, suburnya dia. Orang tak jadikan dia subur ketika dia dah tua. Jadi itu isteri Nabi Ibrahim AS. Dan Nabi Ibrahim jauh sebelum wujudnya Bani Israel. Sebab anak-anak Bani Israel kan daripada Nabi Ishaq, Ya'qub. Jadi Ya'qub itu barulah datangnya Israel. Bani Israel. Naam. Dikuatkan lagi pula pendapat mengatakan bahawa bukan Bani Israel ialah orang pertama haid. Dan satu riwayat daripada Al-Hakim dalam kitab musnad Al-Mustadrak, dan juga Ibn Al-Munzir dengan sanad yang sahih daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa anna ibtida al-haid kana ala Hawa, iaitu permulaan haid itu sebenarnya daripada Hawa. Setelah diri turunkan ke syurga, wa idza kana kadhalik fa banatu adam banatuha. Dan maka tepatlah hadis Nabi SAW tadi dalam sahih Bukhari tadi, iaitu bila Aisyah menangis tadi, sesungguhnya ialah satu perkara yang telah ditetapkan ke atas anak Adam. Memang anak Adam betul-betul lah, anak Adam memang maksudnya anak dia, bukannya keturunan dia. Anak itu ialah anak betul, bukannya keturunan-keturunannya. Dan kemudian datang pula riwayat lain Ibn Munzir dalam kitab Al-Awsat, dia cerita macam mana permulaannya. Daripada Ibn Abbas dia kata, lama akala Adam minasyajarah, bila Adam makan buah yang terlarang, dan makan daripada buah yang terlarang, dia pokok yang terlarang itu, qala Adam, Adam kata, Rabbi zayyantahu li Hawa. Kan? وقال فإني قد أعقبتها ألا تحمل إلا كرها ولا تضع إلا كرها ودميتها في الشهر مرتين. Sebenarnya aku telah jadikan antaranya, aku telah jadikan bila apa ni Hawa ni turun, ألا تحمل إلا كرها, dia akan hamil dalam keadaan dia berat. Kurhan, macam perempuan kalau hamil kan berat, susah, penat. ولا تضع إلا كرها, jadi bila kamu melahirkan anak, kamu melahirkan dalam keadaan susah payah. Wa dammaituha fi syahri marratain, dan aku akan mendammaituha, aku jadikan dia berdarah dua kali, maksudnya dia keluar haid. Okey, wa randat al-hawa 'inda dhalik, maka Hawa pun inilah farannat, dia pun berbunyilah. Okey, fa qila laha arrinatu 'alaik, maka wa 'ala banatik, maka berlakulah goncangan, maka berlakulah pada siapa tu, pada Hawa dia terasa yang haid dah keluar pada badannya. Maka itulah dia seterusnya, berterusanlah pada keturunan Nabi Adam
perkara tersebut, anak-anak Adam di kalangan perempuan, min banati Adam, anak-anak perempuan Adam semuanya haid. Maksudnya datang daripada mak dia lah. Jadi haid ni bukanlah Bani Israel yang pertama, tapi daripada Hawa. Hawa yang pertama. Dan kalau kita tengok pun dari segi logiknya, iyalah. Sebab macam mana dia nak melahirkan anak tanpa haid kan? Haid ni lah yang menghasilkan. Apa dia? Maksudnya proses haid ni lah proses untuk membuang telur-telur yang tidak disenyawakan. Naam. Jadi itu yang menyebabkan dia pun mengandung. Akhirnya dekat dunia dia mengandung dan lahirkan anak yang ramai seperti yang kita semua tahu. Okey, baik. Jadi tatarakumullah, itulah cerita asal-usul haid. Asal-usul haid. Barakallahu fikum. Dan kita semua, kita kata barakallahu fikum ini adalah maklumat yang kita nak tahu sebab datanglah hadis Nabi SAW. Ustaz tak pentinglah tahu benda-benda ini semua. Apa nak tahu? Tak, kita ceritakan sebab dia datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak datang, kita tak cerita pada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mari kita tengok hadisnya pula. Bab suami menggauli isterinya yang sedang haid di atas sarungnya. Bab dalam menjelaskan hukum seorang suami dia bersama dengan isterinya. Mari kita baca hadisnya. Dekat bab yang pertama itu babu mubasharatil haidhi fawqal izar. Di atas kain sarungnya ni maksudnya apa tuan-tuan? Adakah maksudnya di atas kain sarung tu maksudnya apakah di atas atas pusat atau maksudnya atas kain? Maksudnya dia perempuan dah haid, isterinya haid, dia pakai kain, isteri pakai kain, tapi dia masih lagi melakukan perbuatan-perbuatan bersamalah, bersenggama kat sini. Maksudnya ialah menggauli isteri dia, peluk-peluk, cium-cium, kan, raba-raba, okey, gosok-gosok. Maksudnya itulah, itu maksud kat sini menggauli isteri ni. Bukannya menggauli isteri ni maksudnya berjimak, tuan-tuan. Menggauli kat sini bukan maksudnya berjimak. Sebab dalam bahasa Arab dia kata mubasyarah. Mubasyarah ni maksudnya ialah dalam keadaan kulit bertemu kulit, kan, dia bersentuh-sentuh, berpegang-pegang, ketika berpeluk-peluk, bercium-cium, itu ketika isterinya sedang haid. Dengan sanad yang bersambung kepada Imam Muslim rahimahullahu taala, qala haddathana, qala Imam Muslim rahimahullah, Muslim bin Hajjaj al-Qushairi rahimahullahu taala, qala haddathana Abu Bakr bin Abi Shaybah wa Zuhair bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim, qala Ishaq akhbarana wa qala al-akharani haddathana. Nah, kat sini nampak tak kecantikan al-Imam Muslim rahimahullah. Al-Imam Muslim rahimahullah dibezakan akhbarana dengan haddathana. Dibezakan akhbarana dengan haddathana. Daripada Abu Bakar bin Abi Shaybah, ya, haddathana dengan akhbarana, apa bezanya? Iaitu haddathana, iaitu guru tu yang membacakan hadis tadi sendiri. Kalau haddathana, iaitu guru yang bacakan hadis. Macam sekarang ni, tuan-tuan dengar, saya yang baca hadis kat tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dia kata telah menghadiskan aku, telah haddathana Abu Asma' contohnya tuan-tuan dengar saya kuliah ni, tuan-tuan kata haddathana. Jadi tuan-tuan dengar daripada saya yang bacakan hadis ni. Tapi katakanlah dalam hadis tersebut ada orang lain yang membaca di hadapan guru. Okey, katakanlah hadis ini saya lantik ada seorang qari ataupun muqri, pembaca. Jadi pembaca ni dibacakan pada tuan-tuan. Dan kadang-kadang kebanyakan masyayikh begitu. Contoh Imam Malik rahimahullahu taala. Imam Malik kebanyakannya dia akhbarana. Yang riwayat daripada Imam Malik ialah akhbarana, orang lain yang bacakan. Jadi ada setengah syekh dia tak nak baca, mungkin sebab dia letih ataupun dia nak huraikan sahaja ataupun yang budaya suatu tempat. Jadi saya lantik, katakan saya lantik salah seorang pendengar, dia bacakan hadis ni. Tapi hadis tu masih lagi dianggap sebagai meriwayatkan daripada saya. Dianggap sebagai meriwayatkan daripada saya. Sebab apa? Itu dia pembaca saja. Dia baca depan saya dan tuan-tuan dengar. Dan saya dengar. Dan saya iktiraf itu riwayat saya. Dan yang betul riwayat saya dan tuan-tuan dengar.
Jadi saya tak pakai hadis tuan-tuan, nanti bila tuan-tuan riwayatkan, tuan-tuan tak pakai hadis sana. Tuan-tuan pakai akhbarana. Tuan-tuan pakai akhbarana. Akhbarana maksudnya ada orang lain baca. Masya Allah. Jadi dia lebih detail. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala, dia sangat detail dalam masalah ini. Al-Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, baginya sama saja. Akhbarana haddathana qala sami'atu. Sama saja. Di sisi Al-Imam Bukhari rahimahullah. Jadi, Ishaq, mesti Ishaq bin Ibrahim, dia kata, qala akhbarana Jarir. Ishaq pula, yang lain kata, iaitu Abu Bakar bin Abi Shaybah, dan Zuhair kata, haddathana. Okey, haddathana. Adapun sah ke tak, kalau orang lain baca depan guru, kita tersah. Berlaku macam zaman Nabi SAW, iaitu orang baca, orang sampaikan hadis. Waqad za'ama rasuluka annaka fa'alta kadha, qala kadha, qulta kadha wa kadha. Depan Nabi SAW, kan? Seperti datangnya Arab-Arab Badui. Arab Badui kata, benarkah wahai Rasulullah? Ada orang mengatakan bahawa kita ni wajib solat 5 waktu sehari semalam. Nabi kata, ya. Nampak tak? Pembaca tu baca depan Nabi dan dia kata, ya. Maksudnya, dianggap sebagai dengar terus daripada Nabi SAW. Dianggap sebagai mendengar terus daripada Nabi SAW. Jadi, lepas tu kita anggap dia sebagai orang yang dengar secara terus. Baik. Qala haddathana Jarir. Telah menceritakan kepada kami Jarir. Jarir bin Abdul Hamid. An Mansur. Mansur bin Mu'tamir. An Ibrahim. An-Nakhai. An-Aswad. An-Nakhai. An-Aisyah radhiyallahu anhu. Qalat. Kana ihdana idha kanat haidhan. أمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم فتأتزر بإزار ثم يباشرها. أبو بكر بن أبي شيبة. أبو بكر بن أبي شيبة عبد الله بن محمد بن أبي شيبة معروف. أبو بكر بن أبي شيبة أنت الرجال اللي رواه كان عليه رامي علماء البخاري مسلم. وزهير بن حرب. زهير بن حرب البغدادي معروف iaitu Al-Harashi Abu Muawiyah An-Nasa'i daripada Ishaq bin Ibrahim. Jadi Ishaq bin Rahawayh guru Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Ishaq bin Rahawayh iaitu imam guru kepada Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Al-Imam Al-Hafiz Jarir, Jarir bin Abdul Hamid Al-Dabbi Al-Kufi. Naam, Al-Mansur, Mansur bin Mu'tamir Al-Kufi dari Kufah. Ibrahim, Ibrahim An-Nakhai Al-Kufi, Al-Faqih. Ibn Aswad bin Yazid, Al-Nakha'i. Al-Nakha'i. Jadi Aswad tadi apa? Aswad bin Yazid, Al-Nakha'i. Daripada Aisyah radhiyallahu anha. Ma'ruf, isteri Nabi SAW. Pada sanad ini ada beberapa kelebihan. Ada beberapa kelebihan. Ada lafa'if. Pertama, hadis ini sudah siyat. Antara Nabi SAW, antara Imam Muslim dengan Nabi SAW ada 6 orang. Yang kedua seperti yang saya sebut tadi, haddatsana dengan akhbarana tadi. Yang ketiga, anna rijal wa rijal jama'ah. Iaitu perawi hadis ni, dalam sanad ini semuanya kitab-kitab 6 riwayatkannya. Kecuali gurunya sendiri, iaitu Abu Bakar Abi Shaybah, Imam Tirmizi tak riwayatkan. Okey. Hadis ini antara hebatnya ialah musalsal bil kufiyyin. Iaitu orang yang riwayatkannya semua orang Kufah. Kecuali Zuhair bin Harb. Nasa'i, Nasa' dekat Afghanistan sana. Okay, Nazil Baghdad dan dia singgah di Baghdad. Naam. Ana fi thalathah min at-tabi'in. Ada sanad ini hebatnya juga, ada 3 tabi'in. Okay, 3 tabi'in. Dari tabi'in yang kecil kepada tabi'in, dia tabi'in yang kecil. Ala qawli ma ada Mansur min sighar tabi'in. Okay, Mansur sighar tabi'in. Mansur, Mansur tabi'in. Okay, kita tengok Mansur tabi'in, Ibrahim tabi'in, Aswad juga tabi'in. Cuma Mansur tabi'in, sigar tabi'in, tabi'in yang kecil. Sigar tabi'in. Ibrahim An-Nakhai masuk daripada tawasid pertengahan. Kuda Al-Aswad masuk di kibar tabi'in. Kenapa kita kata Ibrahim An-Nakhai tawasid? Sebab dia, naam,
dia tak jumpa kebanyakan sahabat. Aswad, adapun Aswad dia jumpa kebanyakan sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Itu dia punya sanad dia. Mari kita tengok pula kepada matannya. Apabila salah seorang di antara kami sedang haid, iaitu apabila salah seorang di kalangan daripada kami ini maksudnya ialah daripada isteri kami. Bukan semua perempuan . Jadi isteri-isteri kami. Ayu ihda azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Idza kana haidan, apabila kami ini haid. Jadi sekali lagi kita sebut tidak perlu ada ta marfuah, okey. Idza kana haid, apabila kami haid, Rasulullah SAW memerintahkan supaya apa dia fata'tazir. Maka dia letakkan apa dia kain, dia pakai kain. Okey. Boleh juga riwayat lain kata fa'attaziru, maka kami pun pakai kain. Okey, maksudnya memakai kain izar. Fata'zir kain izar. Orang Arab biasanya ada dua kain kan? Satu izar, satu ridak. Izar kain bawah. Macam kalau kita kain katakanlah kain belekat. Kain belekat tu kita pakai izar lah. Kain belekat tu kain yang kita pakai di bahagian bawah. Maka kain yang dipakai bahagian bawah tu panggil izar. Kain yang dipakai bahagian atas itu panggil ridak. Okey. Yang bagian bawah itu izar, yang atas panggil ridak. Semua ulama bezalah berkenaan fatah tazir atau fat tazir ila akhiri dalam segi bahasa. Okey. Naam. Thumma yubashiruha. Kemudian Nabi SAW pun yubashiruha. Yubashiruha itu apa dia? Yamussul jild bil jild. Kemudian beliau menggaulinya. Menggauli ni maksudnya apa? Seperti kita sebut tadi. Yubashiruha ya'ani apa dia? Yamussa al-jild. Maksudnya kulit sentuh dengan kulit. Kulit sentuh dengan kulit. Itu maksudnya yubashiruha. Walaisal murad bihi al-jima'. Bukan maksudnya jima'. Kerana jima' ketika waktu haid hukumnya haram. Nanti kita akan tengok dia punya dalilnya. Okey. Kata Al-Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala bila menghuraikan maksud yubashiruha, maksud menggaulinya, iaitu ayu taltaqi basharatahuma, iaitu bersentuhnya kedua kulit mereka. Wal basharah iaitu al-mudaja'ah kama qala alladhi sa'alahu amma yahil min radhi hayy, qala dia kata latashiddu 'alayha izara thumma sya'nuka bi'alaha. Na'am bi'alaha. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Mari kita tengok apakah dia faedah-faedah daripada hadis ni. Masya Allah. Ada 8 faedah dan ada beberapa perbincangan. Faedah yang pertama. Bayan jawazi mubasyaratil haid. Iaitu bolehnya kita bergaul dengan isteri. Iaitu kita kata dalam bahasa budak muda sekarang ni. Ringan-ringan lah kita kata. Bergurau senda dengan isteri. Bersentuh-sentuh, berpeluk-peluk, cium-cium. Nanti kita akan tengok riwayat daripada Ibn Mas'ud. Banyak sekejap lagi kita akan huraikan. InsyaAllah dalam masalah yang seterusnya. Yang kedua iaitu, perintahnya, lelaki memerintahkan isterinya agar tatazir, memakai kain, izar tadi. Faedah yang ketiga iaitu, al-akhdhu bil-ahwat, iaitu mengambil jalan selamat. Kerana takut terjatuh pada perkara yang haram. Dia kata kalau dia nak bersama dengan isterinya, dia tahu isteri dia haid, tapi dia tak pakai, dia tak suruh isteri dia memakai sesuatu, pakai seluar ke, pakai apa ke, takut nanti walaupun isteri tengah haid nanti dia tergelincir. Mula-mula nak luar-luar je, nak gurau senda ke atas pusat je kan. Tapi tengok dah, yalah, dah terbuka pakaiannya apa ke, dia tak tutup, maka dia syahwat dia makin meningkat. Akhirnya berlakulah perkara yang tak sepatutnya berlaku, iaitu dia bersama dengan isterinya ketika isterinya haid. Ini perkara yang dilarang. Okey, kemudian seterusnya bayan al-mubasharah, iaitu bayan al-mubasharah takunu fawqal izar. Hadis ini menunjukkan bahawa al-mubasharah itu apa dia?
pergaulan tadi berlaku di atas izar. Berlaku al-izar. Fauqal izar. Mana izar? Izar tadi lah. Kita kata hendaklah di atas. Okey. La tahtahu, bukan bawahnya. Yang ni kita akan huraikan juga. Ini masalah yang kedua, iaitu apa maksud atas kain tu. Adakah maksudnya atas kain, iaitu atas izarnya, atas pusat saja yang kita boleh ni, ataupun kita boleh gosok-gosok, kita boleh raba-raba bahagian kemaluannya, tetapi hendaklah ditutup dengan kain. Yang ni yang jadi khilaf di kalangan para ulama dalam nak menetapkan masalah ni. InsyaAllah kita akan huraikan sebentar lagi, insyaAllah. Yang kelima, bayan anna ma kana Ali SAW min dhabtin nafsi wa quwwatil iradah haitsu la taghlibuhu syahwatuhu. Faedahnya itu betapa Nabi, kekuatan Nabi SAW, disiplinnya Nabi. Dhabtin nafs. Nabi ni disiplin, dia boleh kontrol diri dia. Okey. Dan kehendak yang kuat, kehendak yang kuat untuk menahan dirinya daripada melakukan perkara yang haram. Walaupun nafsu dia nak, tapi dia boleh kontrol. Maksudnya kata, haithu la taghlibuhu syahwatuhu. Nabi tak dikalahkan. Syahwat dia tidak boleh mengalahkan Nabi SAW. Yang kelima, yang keenam. Hadis juga dalil bahawa bolehnya tidur bersama dengan perempuan haid. Boleh juga tidur dalam satu selimut. Tapi dengan syarat, idza tazarat. Hendaklah perempuan itu pakai kain, pakai seluar ke, pakai apa ke, kain ke, maksudnya supaya tak terlanjur, supaya tidak terlanjur. Yang ketua ini berbezalah dengan orang Yahudi, kalau perempuan itu dah haid tak boleh campur langsung. Berbeza juga kita dengan Nasrani, melasah je, haid ke tak haid, dilanggar je. Yang ketujuh, annahu abda fil fati wajhan mufarraqan baina ibtida'il haid wa ma ba'dahu li zahiri taqid bi qawlihi fawra haidataha. Dalam satu riwayat dia sebut ketika itu Aisyah sedang mengalir banyak haidnya. Mengalir banyak haid. Maksudnya tengah kuat. Yang perempuan kalau maksudnya mula-mula keluar tak berkuat, nanti pertengahan tu jadi betul-betul banyak dia keluar, dan baru dia akan slow balik. Jadi setengah riwayat, sebagian ulama digunakan riwayat tersebut mengatakan bahawa yang kena pakai kain tu masa tengah flow dia, tengah laju. Yang diriwayatkan oleh satu riwayat Ibnu Majah daripada Ummu Salamah, dia kata ada yang sekala yattaqi suratul dami thalathan kemudian yubashiruha ba'da dhalik. Ada riwayat Ibnu Majah, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia jaga 3 hari masa darah tu tengah keluar banyak, lepas tu Nabi dah tak jaga dah. Habis itu maksudnya apa? Maksudnya masa 3 hari tu Nabi tak bersegera lah, masa tengah banyak tu Nabi tak bersegera. Tak segera apa? Tak bersegera untuk bersama tadi. Tidak bersegera untuk bersama tadi. Wa yujma bainahu bain ahadith dalla ala badar ila al mubasharah ala ikhtilaf. Nanti kita tengok khilaf dalam masalah ni lah. Okey, nombor 8 iaitu anna araq al haid tahir. Iaitu apa dia? Iaitu faedah yang ke-8, iaitu peluh orang yang haid itu suci. Kerana li anna al ibtija' ma'aha fi lihafin wahid. Kerana bila berbaring tidur bersamanya di dalam satu selimut, la yakhlu ghaliban min isabat al-araq. Itu tidak akan terlepas daripada terkena peluhnya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Okey. Itu faedah, adalah apa faedah. Kemudian kita bawa pula perbincangan tadi. Apakah maksud al-mubasyarah tadi? Qala Imam Abu Bakar bin Munzir. Dia kata, sabatat al-akhbar an Rasulillah. Sabit khabar bin Nabi SAW. Bahawa Nabi SAW menggauli tadi isterinya ketika mereka itu haid. Mereka daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, annahu qala fima yahillu lirrajul min imrati haidan. Pernah sekali diriwayatkan daripada Umar Al-Khattab tentang apakah yang halal bagi seorang lelaki ketika perempuannya haid. Maka kata Umar Al-Khattab,
ما فوق الإزار ما فوق الإزار لا يطلعن لا يطلعن إلى ما تحته حتى تطهر. Hendaklah di atas kain, jangan kamu pergi di bawah kain sehinggalah dia suci. Okey, berkata Aisyah radhiyallahu anha tashuddu izaraha ala asfaliha, iaitu hendaklah diikat kain daripada bahagian bawahnya. Maksudnya apa dia? Maksudnya pastikan bertutup bahagian bawah. Atas memang dah kena ikat lah kan. Bila kita pakai perempuan pakai kain, atas dah terikat, maka hendaklah bawah tu pun ikat juga. Jadi kalau saya kata zaman sekarang ni macam pakai seluar lah. Macam pakai seluar lah kan. Atau seumpama dengannya. Sebab yalah, bila lelaki kalau kita ikat bagi atas, dia boleh buka dari bawah. Kalau kita pakai kain pelekat, kain kain batik je kan. Perempuan tu haid. Yalah, dia dah pakai kain, okey. Tak, dia boleh, dia boleh selak kain tersebut. Jadi kalau isteri tu kita pakai, waktu kata Aisyah, hendaklah dia mengetatkan kainnya, ikatnya pada bahagian bawahnya. Thumma yubashiruha. Dan sebab yang sama juga daripada Ibn Musayyib, daripada Syuraih, daripada Atha, daripada Tawus, daripada Sulaiman bin Yasar, daripada Qatadah, daripada Malik bin Anas. Nampak tak? Hendaklah diikatkan maksudnya bahagian bawah kain, maksudnya kain kan? Bahagian bawah dan bahagian atas. Nah, okey. Jadi kat sini ulama kata annaha aban mudajatul haid idza kana ala farjiha khirqah. Riwayat sama juga daripada Ahmad Ishaq bin Rahawih, daripada Abu Thawr, iaitu boleh kita bersama-sama isterinya, terutama sekali apabila perempuan itu letakkan pada fajar farajnya, iaitu khirqah. Atau khirqah, iaitu pad lah. Macam dulu tak ada pad, tuan-tuan. Dulu dia pakai apa dia? Kapas. Jadi boleh sama-sama asalkan dia bertutup kawasan tersebut. Okey. Sebahagian ulama, okey, sebahagian ulama mengatakan dia membenarkan li zaujil haid ityanuha dun al faraj. Maksudnya boleh saja ber apa dia bersama dengan isteri dun al faraj. Maksudnya apa sahaja yang selain daripada farajnya boleh. Apa maksud dia? Apa beza dengan tadi? Tadi apa saja antara pusat dengan lutut, apa antara bawah daripada pusat, bab faqal izar bawah pusat tak boleh. Baik. Maksudnya apa kawasan sekeliling faraj pun tak boleh lah. Kena atas kain. So ulama dia ringankan sikit. Dia kata mana-mana keliling, kat peha pun boleh, tepi peha pun boleh, punggung pun boleh, tak berlapik. Janji jangan pergi ke faraj dia. Ini diriwayatkan daripada Ikrimah Asy-Sya'bi. Apa? Sehingga kan sebahagian mengatakan bahawa la ba'sa an yadha'ahu 'ala al-farj. 'Ala al-farj. 'Ala al-farj. Tak salah nak letak tangan pun atas kemaluan perempuan tadi. Jadi jangan jima. Wala yudkhiluhu, tapi jangan masuk dia. Berkata Al-Hasan Al-Basri, boleh boleh main apa dia ala batniha, maksudnya bila dia apa tu haid tadi, boleh dibugurkan senda mubasyarah pada perutnya, wa baina fakhidaiha, dan di antara dua pehanya. Berkata Sufyan Ats-Tsauri pula, tidak mengapa kalau dia menggaulinya, atau maksudnya dia beraba-raba tadi, dia pegang-pegang, janji jangan kena kat kawasan keluar haid je lah, kemaluan je lah. Naam. Bahkan diwat daripada Nakhai bahawa ada sebahagiannya boleh, dia kata boleh suaminya, minta maaf saya sebut lah tuan-tuan, ini nak sebut pun agak ni, maksudnya suaminya apa dia
apa nak sebut lah, Allahu Akbar, nak sebut azab. Saya nak pilih perkataan yang paling sopan sekali. Maksudnya suaminya apa dia nak sebut, Allahu Akbar. Maksudnya daripada belakang. Daripada belakang maksudnya ialah kawasan punggung tu. Tapi bukan maksudnya dia masuk ke dubur. Dia tak masuk ke dubur, tapi dia menggesel-geselkan kemaluannya pada punggung isterinya. Ha, sebahagian dibuat daripada itu. Maksudnya tak apa. Dia janji dia tak, dia tidak menjimaknya. Jadi tidak menjimaknya pada kawasan ini. Jadi bila datang dua ni, dua pendapat ni. Pendapat pertama yang kata tak boleh. Hendaklah atas. Nah, ini pendapat Syafi'iyah. Okey, pendapat Ahmad pun sebegitu juga. Okay, pendapat lain tu yang agak apa? Agak lenient sikit. Dia kata boleh apa-apa saja kawasan tersebut, janji tidak masuk ke kemaluan tadi. Barakallahu fikum. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya nak beritahu sini, ini khilaflah di kalangan para ulama dalam masalah ni. Berkata Al-Imam Ibn Munzir, kata al-afdal ittiba'us sunnah wasti'amaliha. Ha. Kata Ibn Munzir, yang paling afdal, al-a'la, yang paling tinggi, yang budaya, yang akhlak yang paling tinggi dan yang paling afdal ialah kita ikut sunnah. Itu sabata an Nabi sallallahu alaihi wasallam amara Aisyah ay tatazir. Sabit kan Nabi SAW suruh Aisyah memakai kain. Thumma yubashiruha. Kemudian barulah dia menggaulinya. Wahya ha'id. Wala yahrum indi an ya'tiyaha dunal farj. Kata Imam Nuri, tak apa. Tak salah lah untuk menggesilkannya ataupun bersama-sama dengannya selain daripada faraj. Idza ittaqa mawdi'al adha. Bila dia menjauhi tempat-tempat yang kotor. Wal farju bil kitab wa biittifaq ahli al-ilm muharram fi hal haid. Dan adapun faraj sabit dengan kitab dan sunnah dan sepakat ahli ilmu, ijma' ulama mengatakan haram ketika haid. Okey, adapun yang lain itu khilaf dari kalangan para ulama tadi. Wa ghairu jaiz tahrimu ghairu al-farj illa bi hujjah. Dan dia kata tak boleh nak haramkan tempat lain. Betul, kata yang afdal jangan. Tetapi nak kata haram boleh tak? Kalau kita kata suami itu dia bersama dengan isterinya, lalu dia pun ialah meletakkan kemaluannya di bahagian lain yang dekat-dekat dengan faraj, seperti di celah-celah peha tadi, seperti di punggung tadi atau seumpama dengannya, kan? Nak kata haram ke? Itu Imam Ibn Munzir kata tak boleh nak kata haram, sebab tak dia kena, kalau haram kena ada hujah. Okey, wa ghairu jaiz tahrimu ghairu al-farj illa bi hujjah wala hujjata ma'a man mana'a dhalik. Okey, qala Allah Ta'ala fala taqrabuhunna hatta yadkhul. Berkata sebaiknya ramai ulama itu min haitsu amarakum ay ya'tazilunna fi hal haid wal mubah minha ba'da an tatahhara wa huwa al mamnu' minha qabla at-tahara. Na'am. Al-Imam Nawawi rahimahullah Ta'ala, dia nak bagi kita lagi faham lagi. Dia kata ada beberapa bentuk seorang suami dia menggauli isterinya ketika haid. Al-Imam Nawawi kata yang pertama, ayyubashiraha bil jima' fil farj. Itu bersama dengannya berjima' di faraj. Fahada haramun bi ijma'il muslimin. Ini haram dengan ijma'il muslimin dan dengan nas al-kitab al-aziz dan sunnah as-sahihah. Bahkan kita akan tengok nanti kita akan baca, bahkan berkatalah ulama-ulama kita Syafi'iyah, kalau dia i'tiqad, seorang muslim i'tiqad bahawa boleh menjima' isterinya di kemaluannya, menjima' isteri di kemaluan lah, confirm lah, sara kafiran murtaddan, jadi kafir murtad. Allahu Akbar. Naam. Ini kita ada tahlil ma haram Allah tu. Menghalalkan apa yang Allah SWT haramkan. Itu menjawabkan kafir tu. Allahu Akbar. Walau fa'alahu insan ghaira mu'taqad hillihi. Kalau dia melakukan keadaan dia tak i'tiqad bahawa perkara itu halal, sama ada dia berlupa atau jahil atau terpaksa, maka tak dosa. Dan tidak ada kafarah. Tetapi kalau dia menjimat isterinya dalam keadaan isterinya dia tahu, amidan, sengaja, aliman, tahu, bil haidi, tahu perempuan tu haid, wat tahrimi,
dan dia tahu benda tu haram, mukhtaran, kadang-kadang dia boleh memilih sendiri. Faqad irtakaba ma'siyatan kabirah, dia telah buat satu maksiat yang sangat besar. Bahkan Al-Syafi'i rahimahullah menaskan bahawa itu adalah dosa besar. Wajib alaihi taubah. Okey. Dan wajib padanya bertaubat. Dan adakah kena kafarah? Okey. Jadi adakah dia kena kafarah, dia kena bayar denda? Kat sini berlakunya khilaf di kalangan, ada dua kaul daripada Syafi'i. Pendapatnya asah kata Imam An-Nawawi, jadi ialah pendapat yang jadid, pendapat yang kaul jadid, pendapat Imam Malik, pendapat Abu Hanifah, Ahmad dalam satu-satu riwayatnya, dan jumhur salaf kata la kafarata alaihi, tidak ada kafarah. Masih ada dosa je tapi tak ada kafarah. Dan juga sebahagian salaf yang lain seperti Atha Ibn Mulaikah, Syabi An-Nakhai, Zuhri Ibn Zilal, Ahmad bin Sulaiman, wa Ayyub, Sufyan Al-Thawri, Al-Layth bin Sa'ad. Pendapat yang kedua, Al-Qawlul Al-Thani. Pendapat yang kedua iaitu wahuwa Al-Qadim. Itu pendapat yang lama. Dan pendapat ini da'if, dia kata annahu tajibu alaihi kafarah, alaihi kafarah, wajib dia bayar kafarah. Ini diriwayatkan daripada Ibn Abbas, Hassan Al-Basri, Sa'id bin Jubair, Qatadah, Auza'i, Ishaq bin Rahawaih, dan Ahmad dalam riwayat yang kedua daripadanya, Imam Ahmad. Kemudian mereka kata wajib bayar kafarah. Tapi kemudian mereka khilaf pula tentang apakah dia kafarahnya. Wakhtalafa ha'ulai fil kafarah. Faqala al-Hasan wa Sa'id, berkata Hasan dan Sa'id. Ini Hasan al-Basri. Dan berkata Sa'id bin Jubair. Iaitu itqu raqabah, dia kena bebaskan seorang hamba. Masya Allah, berat tu. Masya Allah, bebaskan seorang hamba. وقال لي بقل باقون دينار, dia kena bayar satu dinar. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Satu dinar banyak mana? Satu dinar, tuan-tuan tanyalah, satu dinar ni harga seekor kambing. Harga seekor kambing sekarang berapa? Yang standard 1000 lah. Atau ni 10 dinar atau setengah dinar. Al-akhtilaf minhum fil hal alladhi yajib fihi dinar. Wa nisfu dinar hal dinar fi awal dam wa nisfu fi akhirih. Sebagian kata setengah dinar, sebagian kata satu dinar. Sebagian kata dia khilaf. Kalau tengah awal setengah, kalau awal satu dirham, kalau tengah-tengah, tengah-tengah haid itu setengah tu, kalau di akhir, hanya ketika haid tu dah dan nak habiskan tapi masih lagi ada haid, itu setengah setengah dinar. Tapi kalau masa tengah banyak tu satu dinar. Ini semuanya ialah berlaku padanya khilaf di kalangan para ulama. Wallahu ta'ala alam. Ustaz, tapi hadis ini hadis yang kena. Nabi kata barang siapa yang menatangi isterinya dalam keadaan haid, maka hendaklah bersedekah dengan dinar atau sedekah dinar. Hadis ini dhaifun bittifaqil huffaz. Ini kata Imam Nawawi. Ini kata Al-Imam Nawawi, ya. Dan Nawawi kata macam tu, hadis ni dhaif. Pendapat Imam, kata-kata Imam Nawawi yang mengatakan bahawa hadis yang kata kena sedekah atau dinar ni dhaif, ini tidak dipersetujui oleh ulama-ulama lain. Antaranya Syekh Muhammad Adam Al-Itubi sendiri yang syarahkan Sahih Muslim ni. Dia kata sesungguhnya telah mensahihkan hadis tu ramai ulama. Dan kata Syekh pula itu bagi aku hadis tu sahih. Dan di antara yang sahihkannya ialah Al-Hakim Al-Zahabi, Ibn Al-Qattan Al-Fasi, Ibn Daqiq Al-Aili, Ibn Hajar Al-Asqalani. Jadi antara ulama' yang mutaakhir, Imam Syaukani, Syekh Ahmad Syakir, Al-Albani rahimahullah, rahimahumullah ta'ala. Berkata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, dia kata, as-sawab tashihuhu, yang sahihnya, ya sahih. As-sawab tashihuhu. Berkata Al-Imam tadi, dia kata as-sawab, yang sahih, yang benar ni adalah hadis tu sahih. Maksudnya hadis yang kena bayar, apa tu? Kena bayar kafarah satu dinar.
atau setengah dinar tu hadisnya sahih. Ini sebutnya Al-Hafiz. Fakam min hadithin qad ihtajju bihi fihi min al-ikhtilafi akthar mimma fi hadhal hadith. Berapa banyak hadis yang khilaf. Seperti hadis bir ibda'ah, seperti hadis qullatain wa nahwa wa fi dhalika ma yaruddu ala an-nawawi da'wahu annahu dha'if. kata al-Imam Ibn Hajar, betapa banyak hadis yang ulama khilaf padanya tentang hukumnya, seperti hadis dua qolah berlaku khilaf kan tentang sahih tak sahih. Imam Nawawi tak tolak pun, Imam Nawawi ambil juga hukumnya. Tetapi bila datang hadis ni, hadis berkenaan dengan dinar dengan nisfu dinar, Imam Nawawi tolak. Itu soalan Imam Ibn Hajar tak berapa nak setuju dengan Imam Nawawi dalam bab ni. Kata wa fi dhalika ma yaruddu alaihi Nawawi. Allahu akbar. Imam Nawawi tak tolak pun. Da'wahu annahu dha'if bi ittifaq al-a'immah wa tabi'ahu fi dhalika Ibn Salah wallahu ta'ala a'lam. Al-Allamah Ahmad Syakir, dia telah kaji dan tahqiq, kata fima katabu antimi tahqiqan balam farja', dia kata ilman jumma wallahu alam. Walhasil kata Syekh Adam Al-Jiwi rahimahullahu ta'ala wa anna al hadis sahih. Ha, jadi memang kena bayar kafarah siapa yang menatangi isterinya ketika dia haid, dia kena bayar kafarah. Waktu dalam kitab apa dia, Bulugh al-Maram, al-Imam Ibn Hajar dia bawakan hadis tu. Okey. Ana hadis sahih wa huwa hujjah liman awjaba at-tasadduq bid-dinar. Bid-dinar. Aw nisfu dinar wa anna ar-rajih anna aw lit-takhyir fa yakunu min al-wajib al-mukhayyar bayna an yu'ti dinaran aw nisfu dinar. Jadi kata Syekh, dia tak ditentukan pada awal atau akhir, cuma dia mukhayyar, dia boleh pilih sama ada nak satu dinar ataupun setengah dinar. Okey. Ini kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Al-mubasyarah iaitu bentuk pergaulan yang kedua pula, iaitu mubasyarah fi ma fawqa as-surrah wa tahta ar-rukbah bil-dhakar, iaitu apa di atas pusat dan di bawah lutut. Ha, ini kita kata yang kedua tadi. Bila atas izar tu, atas kain tu, adakah maksudnya atas tu atas di atas kain atau maksudnya di atas anggota yang kita pakai kain? Maksudnya atas pusat, maksudnya perutnya, dadanya, buah dadanya ke atas dan bawah lutut. Lutut bawah lah, okey? Dengan zakarnya, dengan kemaluannya. Au bil qublah, dengan cium. Au mu'anaqah atau peluk-peluk. Au lams atau meraba. Au ghairu dhalik wa huwa halal bi ittifaqil ulama. Ini halal, ulama sepakat semua halal. Maksudnya kalau katakanlah seorang suami isteri, isteri dah haid, suami dia nak peluk-peluk dia, nak cium-cium dia, nak apa semua, nak buat apa pun atas daripada pusat bawah daripada lutut, maka dia halal. Tak boleh isteri kata ni haid, saya haid lah sekarang, halal atas tu. Cuma ada satu pendapat daripada Abidah As-Salmani. Ada pendapat ni syad. Dia kata tak boleh. Pendapat ni ganjil. Itu yang kedua. Yang ketiga. Mubasyarah meraba tadi. Antara pusat dengan lutut. Selain daripada kubul dan dubur. Maksudnya hukum berkenaan dengan antara pusat dengan lutut, tapi selain dia kubul dengan lubur. Maksudnya peha dia, boleh tak seorang lelaki tu geser-geserkan kemaluan dia peha isterinya ketika dia dalam keadaan isteri dia keadaan haid. Okey. Kata Imam Nawawi rahimahullah, al-mubasharatu fima baina surrati wa rukbah, iaitu beraba apa menggauli isterinya di antara pusat dengan lutut, fi ghairi al-qubul wa dubur, selain dia kubul dan dubur, fihi thalathatu awjuh, ada tiga wajah, tiga pendapat di kalangan ulama-ulama kita Asy-Syafi'iyah. Asahuha inda jamaahirihim wa ashharuha fil madhhab. Yang paling sahih menurut pendapat jumhur majoriti ulama Syafi'i dan yang paling masyhur dalam mazhab adalah annahu haram. Dengar ni tuan, yang mazhab Syafi'i dengar ni. Annahu haram. Dapat ini. الثاني ينقلوا أنها ليست بحرام ولكنها مكروهة كراهة التنزيه. ini pendapat yang makruh, كراهة التنزيه.
Kata Imam Nawawi, yang kedua ni lebih kuat dari segi dalil. Pendapat ketiga iaitu boleh sekiranya dia ialah orang yang boleh menahan nafsunya. Sama ada dia lemah syahwat dia ataupun warak dia, sifat penjaga ni sangat kuat. Okey. Ini adalah pendapat Abu Abbas Al-Basri min ashabina ulama Syafi'iyah. Faham tak sini? Dan wallahu alam, itulah pendapat yang muktamad, kata haramlah, tak boleh. Wa mimman dhahaba ila al-wajh al-awwal, yang ulama-ulama lain mazhab lain juga yang setuju dengan Imam Nawawi pada pendapat setuju dengan Imam Syafi'i, ulama Syafi'iyah pada bahagian yang pertama tadi, iaitu haram, tak boleh. Apa antara pusat dengan lutut walaupun bukan pada kemaluan, haram juga. Yang pilih pendapat ni juga ialah Imam Malik rahimahullah, Abu Hanifah rahimahullah. Ini pendapat majoriti ulama, antaranya Sa'id bin Al-Musayyib, Shuraih, Tawus, apa ni sebab tabi'in ni, Sulaiman bin Yasar wa Qatadah. Maksud ulama besar. Maksudnya tak boleh kita kata Syafi'i tak ada dalil apa sekian ni. Hujah dia kuat. Yang kata boleh tadi ialah Ikrimah, Mujahid, Al-Sha'bi, Al-Nakha'i, Al-Hakim, Al-Hakam, Wal-Thawri, Wal-Auza'i, Ahmad bin Hanbal, Muhammad bin Hasan, Wa Asbagh, Isra' bin Rawahawaih, Wa Abu Thawr, Wa Ibn al-Munzir, Wa Dawud. Yang disebut ini adalah pendapat yang lebih kuat dalilnya. Ini berdasarkan hadis Anas yang kita akan baca nanti. Nabi kata, Isna'u kulla syai'in illa nikah. Buatlah apa saja melainkan nikah. Nikah tu maksudnya ijma'. Habis tu Nabi suruh Aisyah pakai kain ni, maka mereka mengatakan bahawa itu adalah yang sunatnya. Lepas tu Imam, lepas tu kita sebut tadi kan, Al-Afdal, kata Imam Al-Munzir kan, Afdal atas kain. Al-Afdal atas kain. Tetapi nak kata haram ke tak haram? Tak haram. Berdasarkan hadis Anas, buatlah apa saja. Lepas tu Syekh Muhammad Adam Etiubi, dia lebih cenderung kepada pendapat yang kedua, kata boleh, hukumnya harus. Melainkan faraj sahaja. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kemudian kita masuk pula isu seterusnya, iaitu masalah seterusnya, apakah hukum seorang lelaki berjima dengan isterinya lepas isterinya dah bersih tetapi sebelum isterinya mandi? Kan dah bersih dah, haid dah berhenti kan, tapi belum dimandi lagi. Kalau Ibn al-Munzir, kata Ibn al-Munzir, dia kata ikhtalafu fi wat'i ar-rajuli zawjatahu ba'da inqita'i damiha. Orang beza berpendapat tentang jima'nya seorang lelaki, seorang lelaki menjima' isterinya selepas berhentinya darah sebelum dia mandi. Sebagai ulama' menghalang, melarangnya. Sebagai ulama' mengatakan dia makruh. Yang kata yang makruh ni pula maksudnya haramlah, maksudnya membencinya. Yang kata haram tersebut ialah Salim bin Abdullah, Sulaiman bin Yasar, Az-Zuhri, Rabi'ah bin Malik, Malik bin Anas, Al-Layth bin Sa'ad, Sufyan Al-Thawri, Al-Syafi'i, Wa Ahmad, Wa Ishaq, Wa Abu Thawr. Masya Allah, banyak ni, maksudnya Malik, Syafi'i dan Ahmad. Maksudnya majoriti lah ni. Berkata sebagainya pula, Ida adraka zawjul asyabaku amaraha an tatawadda. Pendapat kedua kata, kalau lelaki tu memanglah tak tahan lah. Okay. Syiddatul ghulmah wa talabun nikah, nak sangat lah. Okay. Syahwat dia kuat sangat lah. Tak tahan lah. Dah 7 hari, 10 hari menunggu. Okay. Dia pun tak ada isteri kedua, tak ada isteri ketiga. Dah tak tahan sangat. Dia suruh isteri dia berwuduk. Kemudian dia pun bersama dengan isteri dia tadi. Dia belum mandi, ambil wuduk je. Ini diriwayatkan daripada Atha', Tawus dan Mujahid.
Apa dalil mengatakan benda tu haram? Pendapat pertama tadi berdasarkan ayat Quran. Allah Taala kata wala taqrabuhunna hatta yatuhurun. Janganlah kamu dekati isteri kamu sehinggalah mereka suci. Dan suci itu ialah mandi. Sebagai ulama kata suci itu suci dah berhenti haid lah, bukan suci itu mandi, dia kata. Imam Syafi'i kata tak. Kamu selagi mana kamu tak mandi, kamu tak suci, kamu tak salat. Kamu tak ada salat walaupun haid dah berhenti. Selagi mana kamu tak mandi, kamu masih lagi tak suci. Allah Taala kata sehinggalah mereka suci. Tetapi pendapat mana yang rajih dalam hukum Allah? Dapat yang lebih kuat, dapat perbincangan panjang, saya tak nak baca semuanya. Dapat kata Al-Imam Ibn Munzir, وَالَّذِي أَقُولُ بِهِ مَا عَلَيْهِ جُلُّ أَحْلِ الْعِلْمِ. Yang aku ambil pendapatnya, katanya, ialah, aku ambil pendapat apa yang dikatakan oleh majoriti ahli ilmu, waktu أَنْ لَا يَطَعَى الرَّجُلُ زَوْجَتَهُ إِذَا طَحَرَتْ مِنَ الْمَحِيدْ حَتَّى تَطَحَرَ بِالْمَا. Iaitu tak boleh suaminya mendatangi isterinya ketika dah suci daripada haid sehinggalah dia mandi dulu barulah boleh. Dan ini wallahu alam, ini adalah pendapat yang lebih rajih, pendapat yang lebih kuat. Wallahu taala alam bisawab. Habislah hadis yang pertama daripada kitab ini, daripada bab Kitabul Haid. Kitabul Haid. Syekh Imran ada soalan tak? Ana tak bercadang nak masuk kitab Fatul Majid. InsyaAllah Fatul Majid kita baca next kelas lah, insyaAllah. InsyaAllah. Ada soalan? Akhi Imran. Okey. Soalannya biasanya perempuan keluar haid ikut kebiasaan bulan. Ya betul. Bias kebiasaannya perempuan yang sihat yang tak ada apa masalah, dia akan sama dia punya tarikh keluar dia. Okey. Okey, tapi kita kena sedar juga, bukan semua wanita dia sama keadaannya. Ada wanita yang lebih panjang, ada wanita yang lebih pendek, dan ada wanita yang tak stabil. Terutama sekali kita peringkat umur tu dah nak habis haidnya, dia tu dah makin tak stabil. Ataupun dia memakan hormon, ataupun dia pakai kadang-kadang dia nak makan, dia ambil patch tu dia pakai, dia pasang untuk apa, untuk mengelakkan mengandung lagi kan. Suami dia asyik ni je kan, sama dengan dia mengandung, akhirnya dia tak nak buat yang operation, dia nak buat, nak berhenti sementara. Lalu dia pakailah satu benda tu, masukkan dalam badannya, menyebabkan nanti gangguan sikit pada hormonnya, betul? Ha, kan? Gangguan. Ketika itu tak stabil haidnya. Bila tak stabil haidnya, macam mana nak buat? Ha, kalau tak stabil haidnya, kita ikut kaedah yang Nabi SAW letakkan. Sama ada dia kenal darahnya. Dan biasanya perempuan yang dah lebih matang umurnya, maka dia dah kenal. Dia dah tahu dah beza haid dengan bukan darah haid. Ha, sebab itulah Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah ta'ala antara ulama yang dia lebih cenderung kepada pendapat mengatakan bahawa tidak perlu menetapkan hari tertentu, 3 hari, 6 hari apa untuk haid. Macam Syafi'i dia tetapkan minimum 1 hari semalam, maksimum dia 15 hari. Okey, maksimum 15 hari. Jadi selagi mana tak stabil keluar sedikit keluar sedikit keluar sedikit keluar sedikit keluar apa semua, selagi mana saat darah tu kalau kumpulkannya boleh jadi sehari semalam dalam masa 15 hari, maka itu adalah darah haid, kata mazhab Syafi'i. Adapun Imam Nawawi, Imam Ibn Taymiyah rahimahullah dan juga ulama-ulama lainnya sebelumnya, memang ulama salah, ada sebagai ulama salah juga berpendapat dengan pendapat sedemikian. Dia kata macam ni. Dia kata selagi mana kamu kenal darah tu, darah itu darah hitam, dia pekat, dia bukan, dan dia bukan macam darah kita kenal, beza darah biasa dengan darah haid. Dia tahu beza. Ha, dia hadimul ladzah, seperti yang kitab fiqah kata kan. Dia hitam, ladzah, pekat, lezat, dia lebih menyakitkan bila dia keluar, dia bukan macam darah biasa yang mengalir. Jadi bila dia kenal darah tadi, itu haid. Sudah kata kali dia kering, dah kering suci lah.
Lepas tu ketika dia keluar balik, darah yang sama. Maka haidlah. Itu Imam Syekhul Islam Ibn Taymiyah dia ambil pendapat yang macam tu. Ini bagi orang yang tak stabil. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kalau tanya saya secara personal, saya cenderung tak pendapat tersebut sama sekali. Bagi orang yang tak stabil, dia punya haidnya. Tak stabil, dia punya haidnya. Wallahu alam bisawab. Soalan seterusnya. Masya Allah. Kalau di hari wukuf di Arafah, 9 Zulhijjah, maka dia haid. Bagaimana haji ni? Hajinya sah. Seperti mana hadis Nabi kata, isna'u kullama yaf'aluhu al-haj, ma fa'alahu al-haj, illa alla tatufi bil bayt, kata Nabi SAW. Nabi telah lakukan semua benda yang orang yang haji buat. Jadi wukufnya sah. Maksudnya hadis wukufnya sah. Jadi wukuf 9 hari bulan sah. Lepas tu, lepas wukuf di Arafah, malam tu dia pergi Muzdalifah. Kan, 10 hari bulan dia melontar. Cuma lepas 10 hari bulan tu kan, lepas melontar Jamal Al-Kubra tu, dia tak boleh pergi tawaf lah. Dia kena tangguh lah tawaf dulu. Tawaf ifadah dia tu. Itu pun sampai dia suci. Tawaf ifadah kan boleh tangguh. Cuma dia stay je dekat Mina tu. Duduk kat Mina. 10, 11, 12, 13, pergi melontar. Melontar tak ada masalah. Melontar tidak ada masalah. No problem. Nabi kata buatlah wahai perempuan yang haid apa saja yang kamu boleh buat ketika masa musim yang Allah lakukan oleh orang haji. Cuma tak bolehlah salat. Jangan baca Quran. Zikir. Banyakkan zikir dan seumpama dengannya. Habis je 13 tu. Okay. Dia tunggu dulu sampai dia dah suci. Lepas suci, tawaf ifadah. Nah, dah tawaf ifadah, barulah selesai dia punya haji. Tawaf dan sa'i. Kalau dia buat haji, apa dia? Haji ifrad. Tawaf dan sa'i. Naam. Jadi, faham tak yang si penanya? Jadi, masa dia haid, teruskan. Macam mana haji dia sah? Teruskan macam apa saja, cuma dia kena tunggu sampai untuk lakukan tawaf ifadah. Sebab tawaf tak boleh. Orang yang tak suci ada haid tak boleh. Yang rajih, pendapat yang rajih, tawaf. Tak boleh. Tawaf tidak boleh bagi orang yang dalam haid. Dan juga tak suci, tak wuduk, tak sah. Jadi tunggulah sampai dia suci. Akhirnya dia pun tawaflah tawaf ifadah. Dan sa'ilah. Kemudian dia pun selesailah dia punya haji. Wallahu ta'ala alam bisawab. Naktafi bihadal qadar. Cukuplah untuk sekala ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada kuliah akan datang. Kita akan baca Fathul Majid lah. InsyaAllah pada kuliah akan datang. Bi'idhnillahi ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.